Okey, hari ini saya mahu menemuramah ramah seorang usahawan muda kita. Okey, Assalamualaikum. Salam. Saya ini menanyakan beberapa soalan Ya yes, saya. Okay. Soalan pertama, nyatakan lima kepentingan luka negara dan Islam. Okey, pertama kepentingan luka negara dalam uh, Islam ialah yang pertama, uh, membentuk keamanan dan keharmonian keharmonian. Seperti mana tahu Islam ni mementingkan uh, hidup dalam keadaan aman, perpaduan. Seperti mana kita tahu juga Malaysia ni merupakan uh, masyarakat yang berbilang kaum. Jadi uh, rukun negara ni boleh membantu untuk kita uh, mendapatkan lagi hubungan antara uh, kaum seperti Cina, Melayu dan India. Okey. Uh, yang kedua uh, rukun negara ni kepentingan negara ialah uh, membentuk masyarakat yang uh, adil di mana uh, tidak kira walaupun bahasa Melayu, India, walaupun uh, Cina, wilayah sama rata jadi keadilan itu penting sebab kita ni hidup dalam uh, masyarakat yang uh, berbilang kaum ok, yang kedua membentuk akhlak lah kita ni perlu, akhlak kita ni perlu jaga tidak kira mereka bangsa apa, Cina, India, Melayu perlu menjaga akhlak uh, dan, jadi Islam ni menerapkan Akhlak yang mulia seperti uh, kita pernah diajar pada sekolah dulu hendak perlu menghormati orang tua, perlu menghormati guru dan rakyat. Soalan kedua, apakah maksud kesetiaan kepada raja dan negara? Okay, masuk maksud kesetiaan dan uh, kepada raja dan negara ialah kesetiaan kita ni maknanya kita taat kepada uh, pemimpin kita, pemimpin negara kita dan serta kita taat kepada institusi beraja, menghormati Islam itu kesetiaan ini bermaksud kita menjaga kedaulatan, keagamaan, keharmonian. Tidak kira, uh, tidak kira kaum lah agama ataupun kaum. Jadi kita perlu uh, menghormati menjaga keamanan negara daripada ancaman luar lah. Okay, sejajar dengan um, uh, yang diajar uh, dengan uh, yang diajar uh, dalam Islam kita harus mentaati ketua kita, pemimpin kita terutama ketua negara dan juga uh, ketua Itu raja lah maksudnya sultan selagi mereka kita perlu mentaati dan menghormati mereka selagi mereka tidak menyuruh kita melakukan maksiat kita perlu mentaati mereka itu masuk kesetiaan dan kesetiaan kepada raja dan negara soalan terakhir ni saya mengapakah ke, mengapakah keluaran perlembagaan penting dalam pemerintahan kita? Okey, perlembagaan uh, adalah merupakan struktur utama dalam membentuk kerajaan. Uh, jadi, perlembagaan ini penting untuk menjaga hak rakyat, hak uh, hak warga negara lah. Jadi, uh, perlembagaan ini, uh, ini pentinglah dalam membentuk uh, kerajaan. Terutamanya menjaga hak rakyat, menjaga hak kuasa-kuasa pemimpin. Uh, satu lagi satu lagi Uh, okey kepentingan kelembagaan yang kedua juga dia boleh menjamin kebebasan hak uh, bersuara kepada rakyat. Jadi rakyat ni bebas bersuara, uh, bebas beragama dalam negara kita ni bebas. Jadi menjaga hak kebebasan rakyatlah. Jadi uh, pemimpin juga uh, dalam pembahagian ini menjadi uh, pemimpin membentuk orang, orang pemimpin yang adil. Jadi uh, uh, pemimpin dalam pembahagian telah menetapkan Uh, uh, pemimpin tidak boleh menindas rakyat sesuka hati. Jadi, perlembagaan ini penting. Uh, dengan kata lain, perlembagaan ini adalah tunjang utama dalam pembentukan negara kita di Malaysia. Di Malaysia kini mempunyai perlembagaan yang boleh menyatukan uh, masyarakat, yang boleh mengawal masyarakat, yang menjadi role ataupun menjadi menjadi panduan untuk masyarakat. Uh, jadi. Pemimpin tidak boleh bersusuka hati menindas rakyat dan rakyat juga boleh bersuara uh, dan bebas untuk bersuara. Itu sebab ber, itu sebab itulah perlembagaan ini penting dalam membentuk sesebuah masyarakat yang moni, pemimpin yang adil, amanah dan sebagainya. Terima kasih Kak atas Sama. masa yang diluangkan. Ha, InsyaAllah kita akan bertemu lagi. InsyaAllah. Allah. Allah. Assalamualaikum dan saya akan menemu buah staf yang kedua. Sebelum tu perkenalkan diri. Uh, nama saya Ruslina binti Yunus. Okey. Saya akan menanyakan dia soalan yang pertama ya. Per Perbandingan peranan rukun negara dengan perlembagaan dalam membentuk masyarakat harmoni. Uh, dalam rukun negara menjadi panduan nilai dan prinsip moral untuk perpaduan dalam perlembagaan menyediakan asas undang-undang untuk melindungi hak dan keadilan. Okay. Soalan yang kedua, apakah prinsip paling penting untuk diamalkan oleh rakyat Malaysia dan sebabnya? Prinsip kepercayaan kepada Tuhan adalah asas kepada nilai moral dan etika yang menjadi tunjuk kepada keharmonian dan perpaduan. Okay. Kenapa rukun negara menyatupadukan rakyat berbilang kaum di Malaysia? Rukun negara memupuk toleransi menghormati perbezaan dan menggalakkan perpaduan melalui prinsip seperti kesopanan dan kesusilaan dan keluhuran perlembagaan. Terima kasih. Assalamualaikum. Hari ini saya akan menemubuan seorang staf di klinik ini berdasarkan tajuk yang saya pilih. Sekarang kita dengar staf perkandakan diri dulu. Okay, hai. Assalamualaikum. Nama saya Nur Ziliana binti Abdullah. Uh, nak... Oh, yang yeah, soalan saya um, Apakah mana prinsip kesopanan dan kesusilaan di sekolah atau tempat kerja? Okay, kalau di sekolah, uh, kita perlu menghormati guru, bercakap dengan uh, sopan dan bekerjasama dengan rakan sekelas Di tempat kerja, mengamalkan komunikasi profesional, menghormati rakan sekerja dan menjaga etika kerja um, Berikan contoh situasi prinsip kedaulatan undang-undang dalam kehidupan seharian Mematuhi peraturan jalan raya seperti memakai tali pinggang geledak, tidak membuang sampah merata-rata, selaras dengan undang-undang kebersihan. Yang terakhir, akibat tidak mengamalkan prinsip kepercayaan kepada Tuhan. Kehilangan nilai moral dan etika dalam masyarakat, peningkatan jenayah dan konflik sosial akibat kurangnya panduan rohani. Ya terima kasih. Ya. Okay. hari ini Saya ingin bertanya tentang streamnya daripada insurans sebelum perkatakan ini dengan beliau. Yang mohon Hafiz. Eh, punca. Hmm. Punca ke-5 eh bekerja dekat Insuran Thailand. Dan jenis squad dan input dalam hmm. membantu apa dalam negeri dan kalangan. Ini waktu pemain ke-30 di dalam membantu apa kepada anak-anak mereka boleh mendidik anak-anak tentang pendidikan nilai-nilai seperti hormat menghormati taat pada undang-undang dan semangat perpaduan sejak kecil melalui pimpinan nasihat dan pengawasan berterusan ibu bapa dapat menanamkan prinsip berupa negara dalam kehidupan seharian anak-anak Okay, Apakah okay. kesan jika rakyat Malaysia mengabaikan prinsip kesopanan dan kesilaan? Ya, jika rakyat Malaysia mengabaikan prinsip kesopanan dan kesilaan, okay masyarakat akan menjadi tidak harmoni, berpecah belah dan kurang rasa berhormat antara satu sama lain. Ini boleh menyebabkan uh, peningkatan masalah sosial seperti ini, kegaduhan, kegaduhan atau banyak akhirnya membuka keamanan dan kestabilan negara. Berikan satu contoh tokoh atau pemimpin negara yang menunjukkan amanah negara dalam kepemimpinan. Okay. Contoh seperti itu, Dr. Jumayah adalah contoh tokoh negara yang mengamalkan prinsip rukun negara dan dalam kepimpinannya. Beliau terkenal sebagai pemimpin yang tegas, berintegriti dan bertanggungjawab keharmonian kaum serta perpaduan negara. Terutama semasa pasca peristiwa 13 Mei 1969.